Sungai terpanjang di Malaysia ialah? Pulau Pinang. Sungai. Hai, saya Gabriel Rafiq. Sekarang ni saya berada di Universiti Tempatan Shalap untuk bertanyakan dekat orang yang lalu kat sini. Tahu ke diorang tentang Malaysia ni? Jom kita saksikan. Tahu tak edisi Malaysia? Okay. Mereka bentuk bendera Malaysia mempunyai jalur berwarna? Merah putih. Betul. Sabah dan Sarawak menyertai tanah Melayu untuk membentuk negara Malaysia pada tahun? 1963. Siapakah nama Perdana Menteri Malaysia sekarang? Tunku Najib. Okey. Apakah gelaran yang merujuk kepada negeri Pulau Pinang? Tak tahu pas. Tun Hussein An ialah Perdana Menteri Malaysia yang ke? 3. Apakah gelaran untuk bendera Malaysia? Jalur Gembira. Okey, sungai terpanjang di Malaysia ialah? Pulau Pinang. Sungai. Okey, masa dah habis. Ini hadiah. Thank you. RM4. Nah, stiker. Asma. Apa ni? Siapakah bapa kemerdekaan negara kita? Sekarang ke? Tak, bapa kemerdekaan. Okey, betul. Bilakah negara kita merdeka? Negara kita merdeka? Ah. 31 Ogos. Tahun? 1957. 1957. Okey. Tahun ni merupakan tahun kemerdekaan Malaysia yang ke? 59. Ah, salah. 60 something. Ah, 60 something. Berapa? Salah. Oh, dah habis masa dah. Okey, dua soalan betul. Tahun ni merupakan tahun kemerdekaan Malaysia yang ke 60. Oh, 60. Oh, 60 something. Nah, dah RM2. Terima kasih. Stiker. Terima kasih. Sama. Siapakah bapa kemerdekaan negara kita? Tunku Abdul Rahman. Okey, bilakah negara kita merdeka? 1957. Reka bentuk bendera Malaysia mempunyai jalur berwarna? Reka bentuk bendera Malaysia mempunyai jalur warna. Warna jalur. Merah, putih. Okey, betul. Tahun ini merupakan tahun kemerdekaan Malaysia yang ke? 60 something. Salah. Oh, 50 something? Salah. 56? Salah. 4 something? Salah. 57? Salah. 70 something? Salah. Salah. 3 soalan betul. RM3. Thank you. Nah, stiker satu hadiah. Ah, thank you. Alright, thank you. Bilakah negara kita merdeka? 31 Ogos 1957. Tahun ini merupakan tahun kemerdekaan Malaysia yang ke? 57. Salah. Sekejap. 57. Okey, mereka bentuk bendera Malaysia mempunyai jalur berwarna? Jalur merah putih. Okey, Sabah dan Sarawak menyertai tanah Melayu untuk membentuk Malaysia pada tahun? 1963. Okey, siapakah nama Perdana Menteri Malaysia sekarang? Dato' Seri Najib Abdul Razak. Thank you. Okey, tamatlah soalan. Ini hadiah dia, RM3. Okey. Okey. Last stiker daripada kita orang. Okey, baiklah. Okey. Terima kasih. Okey, sama. Okey, okay, terima kasih. Okey. Siapakah bapa kemerdekaan negara kita? Tun Abdul Rahman, Tunku Abdul Rahman. Okey, betul. Bilakah negara kita merdeka? 1957. Betul. Tahun ini merupakan tahun kemerdekaan Malaysia yang ke? 60. Okey, reka bentuk bendera Malaysia mempunyai jalur berwarna? Merah putih. Betul. Siapakah nama Perdana Menteri Malaysia sekarang? Dato' Seri Najib Abdul okay. Razak. Okey. Taklah. Boleh pas kalau pas. Tun Hussein An ialah Perdana Menteri Malaysia yang ke? 3. Okey, apa gelaran yang merujuk kepada negeri Sarawak? Negeri bawah bayu. Baik, habis lah. Okey, jawapan dia adalah negeri bumi kenyalang. Sarawak. Aduh, bumi kenyalang. Betul. RM6. Thank you. Alright, so ni stiker daripada kita orang. Okay, thank you so much. Alright. Okey, sekarang kita dah habis dekat universiti tempatan dekat Selangor ni. Sekarang ni kita nak balik untuk siapkan kerja dan korang jangan lupa untuk tengok episod 1 lagi, episod 2 Tahu Tak edisi Malaysia. Sekarang ni jom kita balik.